بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Bab Islamnya atau Islam yang baik. An Abi Sa'id Al-Khudri, daripada Abu Sa'id Al-Khudri katanya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seseorang itu bila mana Islamnya itu, bila mana memeluk kepada agama Islam, idza aslama al-'abdu, bila mana seseorang memeluk kepada agama Islam, fahasuna islamuhu, lalu baiklah Islamnya, yukaffirullahu anhu, Allah akan menggantikan kulla sayyi'atin, setiap perbuatan dosa yang dilakukan sebelum memeluk kepada agama Islam akan digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa kana ba'da dzalika al-qisas al-hasanah bi asyri amsalha, dan setelah itu setiap satu perbuatan baik akan diganti dengan 10 kali ganda sampai kepada 700 kali ganda. Illa an yatajawazallahu anha, kecuali Allah Subhanahu wa taala ingin menghapuskan dosa-dosa mereka ataupun kesilapan-kesilapan mereka. Artinya, orang yang ketika berada dalam keadaan bukan Islam, dia banyak berbuat amal baik, mungkin membantu orang, mungkin membuat hospital, mungkin memberikan bantuan kemanusiaan, mungkin apa saja jenis ihsan yang dilakukan oleh seorang bukan Islam, walaupun termasuk kepada orang Islam. Perbuatan mereka ini, bila mana mereka memeluk kepada agama Islam, Allah Subhanahu wa taala akan beri ganjaran kepada perbuatan orang ini ketika belum dalam keadaan Islam. Kalau dia berbuat baik, akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala bila mana memeluk kepada agama al-Islam. Mungkin seseorang akan bertanya, bukankah syarat ibadah itu adalah mesti dia Islam? Untuk seseorang boleh dikira mendapatkan ganjaran, mesti dia Islam. Kalau tidak, macam mana dia akan mendapatkan ganjaran sementara ibadah itu dilakukan untuk Allah? Orang bukan Islam tidak percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam, baginda Rasulullah memberitahukan mereka yang bukan Islam, bila mana berbuat baik lalu memeluk kepada agama Islam akan diganjar. Artinya, amal perbuatan baik mereka ketika mereka bukan Islam tergantung bila mana Islam akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi bukan serta-merta tak ada nilainya sama sekali. Tak. Perbuatan baik mereka, kalau mereka Islam, akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala seakan-akan dia berbuat ketika itu dalam keadaan Islam, kalau dia memeluk kepada agama. Bukankah ini Tuhan Karim? Bukankah Tuhan ini pemurah, nak bagi kepada, tidak menghampakan, tidak mengabaikan perbuatan orang yang berbuat baik walaupun ketika ia berada dalam keadaan tidak Islam. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara, sebesar itu pun juga akan diberikan, diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala. Alangkah adilnya Allah, alangkah pemurahnya Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan kepada sesiapa saja yang beramal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini kalau orang bukan Islam berbuat amal baik, masuk Islam, akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu mafhumnya, kalau dia berbuat baik diganjar oleh Allah kalau memeluk kepada agama Islam, perbuatan dosanya macam mana? Takkan dia masuk Islam, dia akan tanggung dosa semua selama dia tidak Islam? Tidak. Ini lagi pemurah yang Allah tunjukkan. Pasal apa? Islam menghapus semua yang dilakukan oleh orang yang dia baru memeluk kepada agama Islam. Apa yang dibuat daripada dosa itu dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Memang ada, tapi dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakni nak tarik orang supaya dia mahu minat dan tengok bagaimana karam yang ada di dalam al-Islam oleh Allah Subhanahu wa taala, yang ridha Islam sebagai agama yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh hada
Baginda Rasulullah SAW mengatakan demikian. Dan inilah pandangan juga Imam An-Nawawi. Satu perbuatan baik akan dilipat gandakan menjadi 10 kali ganda. Sampai berapa? 700. Adakah perbuatan baik itu dilipat gandakan oleh Allah minimum 10, maksimum 700? Ada dua pandangan. Perbuatan baik seseorang itu diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala akan mengikut kepada quality daripada amal tersebut. Kurang-kurang 10. Quality semakin bagus akan dilipat gandakan sampai 700. Perumpamaannya itu adalah diberikan oleh Allah dalam Al-Qur'an, mathalul ladzina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha. Perumpamaan orang berinfak di jalan Allah seperti apa? Satu, benih tanam. Benih tanam menumbuhkan berapa tangkai? 7 tangkai. Setiap tangkai ada berapa biji? 100 biji. 7 tangkai jadi berapa? 700. Allah tidak menyatakan dalam ayat ini 700 saja, tapi Allah sambung wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan memberikan lipat ganda kepada sesiapa yang Allah kehendaki. Ini terpulang kepada Allah siapa yang Allah bagi kehendak. Tapi dalam hal ini Allah tidak membatasi pemberian yang akan dilipat gandakan daripada amal perbuatan sampai 700. Tak, karena Tuhan yang Maha Pemurah, pemurahnya, sifat murahnya tiada punya batasan. Sesuai dengan namanya Al-Karim. Dia bila mana memberi tidak peduli pemberian sebesar mana akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tergantung kepada kita bagaimana kita menunjukkan husnudzan kita kepada Allah, itu yang kita akan dapat dari Allah. Kita husnudzannya sempit, ya kita dapat itu juga. Fahimtum? Tergantung hada Allah Subhanahu wa taala akan dapat, kita akan dapat dari Allah bergantung sejauh mana keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala pernah jadikan kemenangan kaum muslimin dalam perang 1 lawan 20. Ketika didapati orang Islam sudah mulai, betul ke kita boleh kalahkan 20 orang? Ada betul ke itu kurang sikit. Bukan pasal Allah dah tahu dalam diri kamu ada kelemahan. Apa ada kelemahan? Keyakinan. Betul ke aku boleh esok boleh dapatkan rezeki? Betul ke? Dah soal-soal betul ini tak meletakkan keyakinan kepada Allah. Dan ini adalah bukan perkara mudah untuk dapatkan keyakinan tu. Al-yaqin huwal imanu kulluh, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keyakinan itu adalah iman semantap-mantapnya iman. Apa itu? Al-yaqin. Keyakinan pada Allah Subhanahu wa taala. Razaqanallahu wa iyyakum husnal yaqin, ilmal yaqin, wa ainal yaqin, wa haqqal yaqin. Amin insyaallah. Al-Idah dalam hal ini terbagi menjadi dua pandangan. Yang pertama mengatakan Allah bila mana melipat gandakan amal perbuatan baik maksimum sampai 700. Pandangan yang kedua, dan ini pandangan lebih kuat, yaitu tidak ada batasan. Walaupun Allah sebutkan dalam 10 sampai kepada 700, akan tetapi Allah yudha'ifu akan melipat gandakan kepada siapa yang dikehendaki. Artinya batasan lipat ganda ganjaran itu adalah sentiasa terbuka.